Stadium Merdeka, Kuala Lumpur sekali lagi menjadi tumpuan beribu-ribu umat Islam kerana menyaksikan acara tahunan pertandingan membaca Al-Quran. Tahun ini ialah kali yang ke-14 bagi pertandingan peringkat kebangsaan dilangsungkan pada 24 dan 25 hari bulan Oktober. Ketibaan yang amat berhormat Perdana Menteri Tun Haji Abdul Razak bin Hussein dan isterinya Tuan Puan Hajah Raha disambut mesra oleh pengurusi jawatan kuasa pusat tandingan Tan Sri Said Nasir Ismail bersama istrinya. Pada malam inilah iaitu 17 Ramadan, junjungan besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah menerima wahyu yang pertama di Gua Hira dalam usahanya mencari Tuhan yang wajib disembah. Sebuah lembaga berjubah putih menghampiri dan memeluk baginda dengan erat lalu menyuruhnya membaca. Iqra. Aku tak pandai, kata Muhammad. Iqra. Muhammad hanya menjawab, aku tak pandai. Lalu ketiga kalinya, Muhammad diajar membaca. Rabbikal <tum> ladzi Alamal insana ma lam ya'lam. Tiga kali seruan dibuat, bacalah Ya Muhammad. Jibrail mengajar Muhammad dengan ayat pertama tadi untuk mengejutkan alam jahiliah. Tuhan mengajar dengan alam yang mengajar manusia. Diajarnya manusia menukar cara berfikir, menulis dan membaca, menuju ke jalan ilmu pengetahuan yang luas. Muhammad mempunyai tugas dan amanat dari Tuhan sebagai pesuruhnya demi membetulkan budi pekerti manusia, iktikat dan kepercayaan. Dua kumpulan nasyid iaitu dari Selangor dan Kedah menyerikan majlis pertandingan. Kini kumpulan nasyid dari Selangor mempersembahkan satu lagu yang diberi nama Panggilan Jihad. mengadakan pertandingan membaca Al-Quran ini. Dalam ucapan alu-aluannya, pengurusi jawatan kuasa pusat pertandingan dan Sri Said Nasir Ismail menyatakan, lebih besar dan lebih jauh daripada itu. Pertandingan ini memberikan kesempatan dan dorongan bagi meninggikan kebolehan untuk membaca dengan fasih dan terang menurut hukum-hukum tajwid dan dengan lagu serta suara yang baik dan merdu sesuai dengan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang maksudnya perindahkanlah Al-Quran itu dengan suaramu. Selain dari itu, pertandingan ini juga menimbulkan minat dan membangkitkan cinta kepada memahami Al-Quran. Bukan hanya memahami pengertian bahasanya semata-mata, tetapi suatu pengertian yang lebih luas dan mendalam dengan mengkaji segala isinya yang tinggi nilainya serta mendalam pula ilmu pengetahuan dan falsafah yang dibawanya supaya dapat diamalkan oleh masyarakat kita sesuai dengan jiwa Al-Quran itu. Kemudian, Perdana Menteri Tun Haji Abdul Razak dalam ucapan pembukaannya menyatakan betapa pertandingan membaca Al-Quran merupakan satu tradisi nasional di Malaysia. Tambahnya lagi. Dengan dan tata yang baik. Saya sangat bersetuju dengan tema pertandingan pada tahun ini iaitu pembangunan. Tema ini sungguh sesuai sekali dengan kehendak dan matlamat negara pada masa ini kerana kita sedang hebat melaksanakan rencangan-rencangan pembangunan raksasa dalam usaha menyusun semula masyarakat dan membawa kemakmuran kepada rakyat di negara kita ini. Ugamu Islam ialah ugamu pembangunan. Dan Al-Quran ialah obor atau torch yang membawa panduan bagi pembangunan material dan rohani untuk kebahagiaan dan kesejahteraan manusia di dunia dan juga di akhirat. Al-Quran dengan tegas menyatakan bahawa Allah tidak mengubah nasib sesuatu umat selagi umat itu sendiri tidak berusaha mengubah nasib mereka. Jadi manusia naklah berusaha membaiki keadaan hidup mereka sendiri jika mereka ingin kepada kemakmuran dan kesempurnaan hidup dalam arti kata yang sebenar. Mudah-mudahan dengan berkat Allah pertandingan kali ini akan menciptakan lagi satu sejarah yang meninggalkan kesan gilang gemilang dalam jiwa kita semua. Dengan nama Allah dan dengan rasa penuh tawaduk, saya meresmikan pertandingan membaca al-Quran peringkat kebangsaan tahun Syurga Filipojoy. Di antara seramai 26 peserta lelaki dan wanita, mula-mula sekali marilah kita ikuti bacaan Cik Fatimah binti Haji Ali dari Pahang. Cik Kamariah binti Muhammad Nur dari Negeri Sembilan membaca petikan surah Al-Mu'minun. Mewakili Negeri Perlis, Encik Abdullah bin Ahmad yang membaca sedutan dari surah Luqman. Hajah Siti Rohani binti Haji Daud mewakili Pulau Pinang dua tahun berturut-turut. Dengarlah bacaannya yakni petikan surah Al-Aqaf. beserta lelaki dari Tengganu, Tuan Haji Daud bin Cik Man membaca surah Al-Hajj. Membaca surah Al-Anbiya, Tuan Hajah Halimah binti Haji Muhammad Ta'at dari Selangor. Encik Ibrahim bin Haji Abdullah dari Melaka membaca surah Ar-Rum. Puan Hajah Zahrah binti Haji Ibrahim dari Perak membaca surah Al-Kahf. Peserta lelaki dari Negeri Sembilan, Encik Alwi bin Kasim, membaca surah Al-Hajj. Dari Sabah, Puan Hajah Salmah binti Abdullah membaca surah Al-Fulqan. Encik Shahabudin bin Markum dari Selangor dengan bacaannya Surah Tahak. Dari Sarawak, Encik Ismawi bin Duet membaca surah Al-Zukhruf. Tuan Syarifah Ainun binti Said Idrus dari Perlis dengan bacaannya Surah Al-Rumaz Tuan Haji Ahmad Tarmizi bin Haji Muhammad peserta dari Perak membaca surah Al-Qasas. Dari Kedah, Cik Hafsah binti Saud membaca surah Al-Ahzab. dari Pulau Pinang, Tuan Haji Ishak bin Ayub dengan bacaannya Surah Al-Furqan. Mewakili Negeri Melaka, Cik Aisyah binti Sulaiman membaca Surah Al-Surah. Tanci Abdul Ghaffar bin Abdul Ghani peserta dari Sabah dengan bacaannya Surah Al Maryam. Dari Sarawak, Cik Senyah binti Haji Jerawi membaca petikan dari surah Al-Najm. Berserta berikutnya, Tuan Haji Muhammad Fadil bin Haji Daud mewakili negeri Kelantan membaca petikan dari surah Al-Zariyat. Seorang yang pernah menyandang gelaran Johan Bahagian Wanita Peringkat Antarabangsa dalam tahun 1968 Wan Hajah Rahmah binti Hajabur Rahman dari Johor membaca petikan surah An-Nur. Dengan markah berjumlah 86.3%, Puan Hajah Rahmah berjaya menduduki tempat yang ketiga dalam bahagian wanita. Puan Hajah Rugayah binti Sulong dari Terengganu terpilih sebagai naib Johan Wanita dengan markah 91.4%. Puan Hajah Rugayah Seorang guru Quran mewakili Terengganu dalam beberapa pertandingan sejak tahun 1961 dan menyandang gelaran Johan peringkat antarabangsa dalam tahun 1966. Bekas juara antarabangsa bagi dua tahun berturut-turut pada tahun 1964 dan 1965, Puan Hajah Faridah binti Mat Saman dari Kelantan menjadi Johan sekali lagi dalam pertandingan peringkat kebangsaan tahun ini dengan markah 92/500. Wan masjidal aqsa li min ayatina puan hajah faridah ialah calon wanita bagi negara kita dalam pertandingan peringkat antarabangsa kl dengan pengalaman yang luas Beliau mempunyai harapan baik untuk memenangi pertandingan tersebut. ini keputusan pertandingan bahagian lelaki pula tempat ketiga jatuh kepada encik Muhammad Saleh bin Abdul Karim dari Pahang Encik Muhammad Saleh mendapat markah 86.2%. Bacaannya dipetik dari surah Al-Mu'min Naib Johan dalam bahagian lelaki ialah Encik Ahmad bin Haji Syamsuddin dari Johor dengan mendapat markah 87.3%. Petikan bacaannya ialah dari surah Al-Shu'ara. sebagai Naib Johan, Encik Ahmad juga berpeluang bertanding sebagai salah satu dari dua orang peserta untuk mewakili Malaysia dalam pertandingan peringkat antarabangsa bahagian lelaki bagi tahun ini. Seorang lagi peserta yang luas pengalamannya, Encik Abdul Ghani bin Abdullah dari Kedah muncul sebagai juara kebangsaan bahagian lelaki tahun ini. Bacaannya adalah dipetik dari surah An-Naml. Encik Abdul Ghani mendapat jumlah markah yang tertinggi yakni 93.7%. وَأَمْطَرْنَا Kemuncak pertandingan, upacara penyampaian hadiah yang Maha Mulia, Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong telah berkenan untuk melakukan upacara mengurniakan hadiah kepada pemenang-pemenang. Menerima hadiah masing-masing dimulakan dengan Johan Kebangsaan tahun 1972, Encik Abdul Ghani bin Abdullah dari Kedah. pula oleh naib Johan bahagian lelaki Encik Ahmad bin Haji Syamsuddin dari Johor. Dan pemenang yang ketiga jatuh kepada Encik Muhammad Saleh bin Abdul Karim dari Pahang. <tik> Dalam bahagian wanita, Johan pertandingan tahun ini disandang oleh Puan Hajah Faridah binti Mat Saman dari Kelantan. Naib Johan jatuh kepada Puan Rugayah binti Sulong dari Tengganu. Tempat ketiga jatuh kepada puan hajah rahmah dari johor hadiah khas bagi johan negeri dimenangi oleh kelantan kesan dari pertandingan menimbulkan minat mendalami hal ugama islam dan kitab suci al-quran